Dekatlah. Nani lah Karina. Satu lah, dua lah, tiga. Tiga. Nice, dude. Wow, easy. Tak kena lah pula. Mana? Spike down A. Apa plan? Aku boleh kejar balik lah. Watch them run when lit by my sonar. That's when we strike. Diorang defend. Tapi diorang diorang push. Apa plan? Spike's here. Kita nak pergi tu lah. Nak pergi B lah. And kom try push A. Kan datang B. And we go. Aku try apa? Aku try nyuruh ke B lah. And dah pakai marshal. Armor pun separuh. Hello. Nice. Alah, mati. Tiga lompat. Aku plan boleh kot. Aku tukul lagi. Satu lompat. Masya pula tu. Tak relax kan. Aduh. Kat belakang. Aduh. Takkan flank kot. Isau flank kan. Apa nak buat ni? Dah tahu mesti aku seorang nak jaga spike. Follow. Dah dekat lah. Nani lah Karina. Satu lah, dua lah, tiga. Tiga. Nice, dude. Dekat lah. Tak ada. Nah lagi tu. Wow, easy je. Nice, dude.